Muslim Chinese cuisine at Mentakeb, Pahang. Soup rumpalaw. Nice. Air bunga. Sizzling coffee tak sampai lagi. Banyak ni. Ambil rumpa laut ni. Haa, tu rumpa laut je. Telur. Okay, rezeki hari ni masakan Cina, nasi goreng Cina, tahu sizzling, ayam goreng kari dengan sup rumpa laut, kemudian teh bunga. Enjoy.